Kita biasanya melihat emas dalam bentuk seperti barang kemas dan perhiasan serta mengkaguminya kerana keindahan, nilai dan keabadiannya. Tetapi sebelum emas dijadikan barang perhiasan, ia melalui proses pengeluaran yang panjang dan sukar di mana bermula dengan proses pelombongan. Emas adalah salah satu logam paling jarang ditemui di dunia. Harga emas pada tahun lepas telah meningkat secara konsisten, bahkan meningkat sehingga $2,000 per aunce pada musim panas, di mana ia berada pada tahap yang tidak pernah dicapai sebelum ini. Walau bagaimanapun, penularan wabak COVID-19 di seluruh dunia telah memberi impak besar kepada ekonomi dunia sehingga menyebabkan pengeluaran emas global menurun berbanding tahun 2019. Menurut US Geological Survey, pengeluaran emas di seluruh dunia adalah sekitar 3,000 metrik tan pada tahun 2019. Angka ini setara dengan pengeluaran emas yang dicatatkan pada tahun 2018. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat 10 negara pengeluar emas terbesar di dunia. Teruskan menonton. 10. Indonesia, 100.9 tan. Indonesia adalah rumah bagi lombong emas kedua terbesar dan tertinggi di dunia, iaitu di Grassberg. Ia dikendalikan oleh PT Freeport Indonesia dan mempunyai sebanyak 20,000 pekerja. Malangnya, Grassberg juga dianggap sebagai salah satu lokasi yang paling toksik di dunia. Lombong ini mengeluarkan 1,000 tan merkuri atau raksa ke atmosfera setiap tahun selain menghasilkan 100.9 tan emas. Malah, orang-orang yang tinggal berhampiran lombong ini memakan ikan yang mengandungi 2 kali ganda jumlah merkuri yang disyorkan dan ini memberi kesan yang berbahaya kepada penduduk setempat. 9. Mexico, 101.6 tan. Walaupun pengeluaran emas di Mexico menurun untuk tahun kelima berturut-turut, Mexico tetap menjadi sumber emas yang kompetitif. Pengeluaran emas di Mexico meningkat dari hanya 50.8 tan pada tahun 2008 kepada lebih dari 131 tan pada tahun 2015. Ia merupakan salah satu kenaikan terbesar dalam jangka masa tersebut. Mexico adalah tempat yang menarik untuk pelombongan kerana kos peraturannya yang agak rendah. 8. Uzbekistan, 101.6 tan. Berada di nombor 8 dalam senarai ini, Uzbekistan telah berjaya meningkatkan jumlah pengeluarannya dengan ketara tahun lalu dari 94.6 tan pada tahun 2019 kepada 101.6 tan pada tahun 2020. Ini sekaligus mencatatkan kejayaan pertama Uzbekistan mencapai jumlah pelombongan melepasi kadar 100 tan dalam satu tahun. Negara Asia Tengah adalah rumah bagi Muruntau, iaitu merupakan kawasan lombong emas terbuka terbesar di dunia. Projek ini yang dipercayai oleh banyak ahli geologi sebagai simpanan emas terbesar dunia juga mempunyai simpanan besar turquoise dan arsenik. 7. Brazil, 107 tan. Melonjak dari tangga ke-10 pada tahun 2019, Brazil berjaya meningkatkan outputnya untuk tahun ketiga berturut-turut. Kegiatan pelombongan haram di tengah-tengah hutan hujan Amazon telah meningkat dengan mendadak dalam 6 tahun terakhir ini. Oleh yang demikian, presidennya telah mendorong negara itu untuk mengembangkan Amazon secara ekonomi serta memanfaatkan kekayaan mineralnya. 6. Ghana, 138.7 tan. Ghana kini adalah pengeluar emas terbesar di Afrika. Ghana berjaya mengalahkan Afrika Selatan untuk pertama kalinya pada tahun 2019. Negara ini juga terkenal dengan simpanan pelbagai mineral industri. Syarikat seperti Anglo Gold Ashanti dan Goldfields mengubah tumpuan mereka dari Afrika Selatan ke Ghana yang menawarkan deposit lebih murah dan lebih mudah untuk dilombong. 5. Kanada, 170.6 tan. Kanada telah menduduki tempat kelima selama 4 tahun berturut-turut bermula tahun 2016. Kanada mencatatkan peningkatan sebanyak 12 tan pada tahun 2020 berbanding tahun sebelumnya. Lombong emas utama di negara itu adalah Malartic Kanada yang dimiliki bersama oleh Yamana Gold dan Agnico Eagle di mana bertanggungjawab menghasilkan lebih dari 16 tan tahun lalu. Lombong emas Kanada adalah antara yang paling kecil dalam senarai 10 negara pengeluar emas tertinggi. 4. Amerika Syarikat, 190.2 tan. Pengeluaran emas di Amerika Syarikat turun dari paras 200 tan untuk pertama kalinya dalam beberapa tahun yang bermula pada tahun 2019. Hampir 80% emas yang dihasilkan di Amerika Syarikat berasal dari Nevada yang berdekatan dengan Las Vegas. Sekiranya negeri itu merupakan sebuah negara, ia akan menjadi salah satu daripada 10 pelombong teratas di dunia. 3. Australia, 327.8 tan. Australia kini mencatat peningkatan pengeluaran selama 8 tahun berturut-turut. Industri mineral menghasilkan lebih daripada separuh jumlah ekspor Australia dan menghasilkan sekitar 8% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK.
Pengeluaran yang tinggi di beberapa lombong dan peningkatan projek seperti Mount Morgans dan Kaden Valley menyumbang kepada peningkatan pengeluaran. Kedua, Rusia 331.1 tan. Dengan keluasan hampir 1/6 daripada daratan dunia, tidak hairanlah negara Rusia dipenuhi dengan emas. Sebahagian besar emas Eropah berasal dari Rusia. Ini sekaligus telah meningkatkan pengeluaran emas di negara itu setiap tahun sejak tahun 2010. Pada tahun 2019, Rusia mengungguli Australia untuk menjadi pengeluar kedua terbesar di dunia. 1. China 368.3 tan. Negara China telah menjadi negara pengeluar teratas menyumbang 11% pengeluaran lombong global selama bertahun-tahun. Walau bagaimanapun, pengeluaran emas China turun dari 383 tan kepada 368 tan tahun lalu, mewakili penurunan keempat berturut-turut. Trend penurunan ini sebahagian besarnya disebabkan oleh dasar persekitaran yang lebih ketat telah dikenakan oleh Kerajaan Republik China. Sebagai contoh, kawalan yang lebih ketat terhadap penggunaan sainat di lombong emas telah memaksa beberapa operasi untuk mengurangkan pengeluaran. Menurut WGC, China juga merupakan pengguna perhiasan emas terkemuka dunia. China telah menyumbang 30% permintaan global untuk perhiasan emas pada tahun 2020 yang memberi penambang insentif tambahan untuk pengeluaran. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.